Assalamualaikum. Okey, hari ni Kak Na nak ajar macam mana kita nak buat keneng yang simple untuk semua orang boleh buat. Okey? So, mula-mula kita tengok keneng dia. Aisyah ni keneng dia very bushy, ada banyak. So, apa kita buat? Mula-mula kita guna bros. Kita broskan dulu ke atas. Kalau ada sabun, boleh tekan sikit kat sabun tu. And then you gosok, dia akan stay lagi. Better staying power daripada just brushing up. Kak Ana suka guna ni, Cabrow Benefit ni. Sebab dia senang, semua orang pun boleh buat. Kita guna brush dia. Dia memang dah sediakan brush ni kat dalam set ni. So, what we do is, kita just ambil brush ni. Deep, dia punya bahagian hujung ni sikit je. Sebab kita nak very natural punya shape yang tak heavy. Sebab kena Aisyah dah heavy kan. So, kita just nak kemaskan saja. Kita start daripada tengah ni. Kita lukis ke atas. Soft stroke. Buat garisan tegak saja. Okay. Ni dah garisan tegak kan? So, apa kita buat ialah kita curvekan dia dekat ujung ni. Curvekan kat bawah and then curvekan kat atas. And isikan. Memang kita akan nampak yang tepi ni. Tapi nanti kita just fill in dia. So, sekarang just isikan. Kita buat garisan tegak tadi. Bawah ujung. Atas pun sama. Lepas tu kita cantumkan dia. And okay, dah siap. So, kita ambil yang brush tadi tu. Bersihkan dulu. Kalau ada lebih-lebih, baru kita lukis sebelah depan. Kalau Korean style, dia lebih rendah lagi. Sebab dia nak nampak lebih muda. Tapi yang ni kita buat normal punya. Kita just follow natural shape yang ada. Okay, dah siap. Okay, so sekarang kita ambil concealer. Letak dekat bawah keneng. Kalau nak pakai makeup nanti kita just letak dekat bawah keneng dia ni. So kita gunakan warna yang macam ini ke ataupun any macam cream ke off-white colour. Kita letak dekat bawah keneng ni sikit. Okay.